hukum menjampi membaca bacaan tertentu untuk mengelak keburukan atau mengangkat keburukan, nama dia ruqyah. Ar-ruqa jamak dia ruqyah. Ruqyah mana beberapa perkataan yang dibaca oleh seseorang untuk menolak keburukan atau menghilangkan keburukan. Nak elak diri daripada ditimpa keburukan, atau keburukan dah kena, nak hapuskan keburukan itu. Nama dia ruqyah. Yuhassinuna biha anfusahum hatta la yusibahum makruh. Mereka membuat pagar dinding supaya tak ditimpa buruk dengan bacaan tertentu. Au yu'alijuna biha maridan, ataupun mereka merawat orang sakit dengan bacaan itu dengan harapan orang itu sembuh daripada penyakitnya hasil daripada bacaan-bacaan tertentu yang dibaca. Boleh ke tak boleh? Islam tidak melarang dengan syaratnya diperbetulkan akidahnya. Jangan dia percaya jampi ni bagi lega. Yang melegakan Allah. Jampi itu hanya usaha. Tidak memberi kesan bacaan itu melainkan dengan kehendak Allah Ta'ala. Baru boleh baca. Dan perkataan-perkataan yang dibaca tidak bercanggah dengan akidah yang betul. Jangan dia guna perkataan minta tolong kat jin. Perkataan yang makna dia tak elok. Walaupun jampi itu mungkin kadang-kadang dalam bahasa Melayu. Doa dalam bahasa Melayu. Bukan bahasa Arab. Tapi mesti memenuhi syarat-syarat itu. Kalau perkataan itu diterima dan dia beriktikad, berkeyakinan yang memberi kesan itu adalah Allah dengan kehendaknya, seperti mana kita baca doa, maka itu tidak terlarang. Contoh banyak. Contoh pertama, para sahabat baca Fatihah sehingga sembuh. Hadis Bukhari Muslim. Kepada penghulu, kepada satu kumpulan penduduk yang disengat oleh kala jengking, maka Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu jampi dengan surah Fatihah. Baca surah Fatihah lega. Maka surah Fatihah ni salah satu jampi yang baik. Itu contoh pertama. Contoh kedua dalam hadis Bukhari Muslim, amaran Nabi SAW an nastarqiya minal ain. Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha berkata, Nabi SAW menyuruh kami jampi nak elak daripada kena penyakit ain. Penyakit buruk yang ditimpa akibat pandangan manusia yang dengki. Dia tengok dengan perasaan dia yang buruk, Allah Ta'ala bagi kena keburukan. Kita dituntut elak dengan kita baca doa pendinding. Yang ketiga, hadis Bukhari dan Muslim, Nabi SAW bila duduk atas tempat tidur, baginda hambui di tapak tangan selepas membaca 3 qul. Qul huwallah, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, hambui di tapak tangan, sapu di muka kepala, sapu di muka, sapu sampai kat mana sampai dengan tapak tangan. Itu juga jampi. Yang keempat, Nabi SAW, hadis Bukhari Muslim juga, Nabi SAW jampi sebahagian keluarga baginda, sapu dengan tangan kanan baginda sambil membaca Allahumma rabban nas adhibil bas washfi anta syafi la shifaa illa shifauk shifaan la yughadiru saqama. Kita dah baca dalam kita azkar, bacaan kepada orang sakit, doa supaya Allah sembuhkan orang sakit. Sapu dengan tangan sapu dengan tangan kanan, baca Allahumma rabban nas, ya Allah Tuhan kepada seluruh manusia. Azhibil bas ataupun azhibil ba's, hilangkan penyakit ini. Washfi, dan sembuhkanlah. Anta syafi, hanya engkaulah maha pemberi kesembuhan. La shifaa illa shifauka, tidak ada kesembuhan sebarang kesembuhan melainkan kesembuhan yang engkau berikan. Shifaan la yughadiru saqama, kesembuhan yang tidak meninggalkan sebarang sakit. Hadis Bukhari Muslim. Itu di antara jampi Nabi SAW baca. Begitu juga Nabi SAW baca 7 kali. Siapa yang ziarah orang sakit yang lambat mati lagi, bukan mati dengan sakit itu,
lalu dia membaca 7 kali jampi ini, nescaya Allah bantu untuk sembuhkan penyakit orang itu. Doanya, jampinya berbunyi, As'alullahal azim Rabbal arshil azim an yashfiyak. 7 kali baca kat orang sakit. Sebab tu kita ziarah dia. As'alullahal azim, dan aku memohon kepada Allah yang maha mulia, Rabbal arshil azim, Tuhan kepada arasy yang mulia, an yashfiyaka, agar ia menyembuhkan engkau. Tu doa yang keempat. Doa yang kelima, riwayat Imam Muslim. Nabi SAW, malaikat Jibril datang berjumpa Nabi SAW dan berkata, Ya Muhammad, ishtakaita. Wahai Muhammad, apakah engkau sakit? Nabi SAW jawab, Naam, ya, saya sakit. Malaikat Jibril baca, Bismillahi arqika min kulli da'in yu'zika min syarri kulli nafsin aw 'ainin hasid. Allahu yashfik. Bismillahi arqik. Dengan nama Allah aku jampi engkau daripada setiap penyakit yang menyakitimu, daripada keburukan setiap diri atau mata yang dengki. Allah, semoga Allah menyembuhkan engkau. Dengan nama Allah aku menjampi engkau. Ini hadis Imam Muslim. Berapa dah? 1, 2, 3, 4, 5, 6 dah dalil. Dalil yang ketujuh, riwayat Imam Muslim. Man nazala manzilan, siapa yang singgah satu tempat persinggahan, singgah homestay kah, singgah kedai minyak kah, singgah hotel kah, singgah tepi hutan kah, singgah di mana-mana tempat, singgah rumah orang, kita pergi jalan, kita jadi tetamu dia, mungkin orang tu belah hantu raya ke apa, ini kacau kita. Maka tempat yang kita singgah, tempat kita tinggal, lalu kita baca di tempat itu, A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaqa. Baca tu doa dia. Aku berlindung dengan kalimah-kalimah Allah yang maha sempurna daripada kejahatan setiap makhluk yang ia ciptakan. Nescaya tidak akan memudaratkan akan dia oleh sesuatu sehingga ia pergi meninggalkan tempat singgahnya itu. Kita singgah di hotel, hotel tu ada penunggu yang kacau. Kita tidur di homestay tu ada makhluk lain yang suka mengusik orang. Singgah kedai minyak tu pun berantu juga. Kita nak elak daripada gangguan segala makhluk buruk yang ada di tempat tertentu yang kita singgah. Mungkin kita singgah di RNR, ada makhluk kacau, atau kita singgah di kaki Gunung Jerai ke mana. Tak mau bagi kemudaratan makhluk yang ada tempat tu kacau kita, baca doa ini, doa jampi ini. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaqa. Doa ni ada dalam kitab azkar, ada dalam kitab-kitab lain. Riwayat Imam Muslim. Siapa singgah satu tempat, lalu dia baca, oh saya tak singgah, saya duduk rumah saya ni ada gangguan juga. Bacalah rumah. Baca dalam rumah kita doa tadi. Maka dia tidak akan dimudaratkan oleh segala sesuatu sehingga ia pergi meninggalkan tempat itu. Seterusnya, riwayat Imam Muslim, hadis tadi yang kita cerita tadi. Nabi SAW bersabda kepada Utsman ibn Abil As radhiyallahu anhu, kala dia sakit, yang dia rasa pada tubuh badan dia semenjak dia masuk Islam, dia rasa sakit. Nabi SAW bersabda, letak tanganmu di tempat yang kamu rasa sakit itu. Lalu bacalah Bismillah 3 kali. Bismillah, Bismillah, Bismillah. Oh, kita sakit tangan, tak tangan kita di tangan. Sakit kepala, tak tangan kita di kepala kita. Sakit dada, sakit jantung, tak di dada kita. Baca berapa kali? Bismillah, Bismillah, Bismillah. Itu ulang 3 kali. Dengan nama Allah, dengan nama Allah, dengan nama Allah. Lepas baca 3 kali Bismillah, baca 7 kali. A'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadzir. Ulang 7 kali.
A'udzu, aku berlindung bi'izzatillah, dengan kemuliaan Allah, wa qudratihi, dan kekuasaannya, min syarri ma ajidu wa uhadhir, daripada keburukan apa yang sedang aku rasakan dan aku bimbangi ataupun aku takuti. Aku duk rasa sakit ni, minta Allah bagi sembuh. Aku sakit lagi, teruk lagi sakit aku ni. Kita baca yang tu 7 kali. Bismillah 3 kali, a'udzu bi'izzatillah 7 kali. Riwayat Imam Muslim. Baik. Doa seterusnya. Riwayat hadis seterusnya, riwayat daripada Ibnu Majah, bahawa Nabi SAW mengizinkan seorang sahabat menjampi. Setelah jampi itu dipamerkan kepada Nabi SAW, Rasulullah SAW bersabda, la ba'sa biha, tidak mengapa. Abu Daud pun ada riwayat, Ibnu Majah pun ada riwayat. Maka kita dapati bahawasanya daripada dalil-dalil tadi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Dalam kitab ni ada 10 ataupun 11 dalil yang menunjukkan bahawasanya jampi itu pernah berlaku di zaman Nabi SAW dan Rasulullah SAW ajak ke kita. Pada malam Isra' Mi'raj, malaikat Jibril bagi satu jampi apabila dikejar, Nabi SAW dikejar oleh jin Ifrit, membawa obor api nak bakar Rasulullah. Maka Rasulullah kata, malaikat Jibril kata, mau aku ajak satu doa kepada engkau, kalau baca Allah Ta'ala akan selamatkan. Maka dia ajak dan dibaca, lalu jin Ifrit itu jatuh tersungkur dan obor api yang dibawanya itu terpadam. Ruqyah Jibril itu ada dalam doa Tok Kenali yang kita tulis dan kita duk baca dalam wirid pagi petang. Nama dia jampi yang diajak oleh malaikat Jibril pada malam Isra' dan Mi'raj.